Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. Bada bang. Okay, hai, Assalamualaikum semua. Alright, bersama dengan kita punya dua orang ini, iaitu Winlosh dan seorang ni adalah Kiko Alia. Alright, okay, hari ni diorang ni akan buat challenge. Okay, kali ni kita akan buat challenge iaitu Bon Chili Maggi Ramen Challenge. Okay, boleh zoom up tengok dia punya packaging. Okay, so today Maggi ni, okay, dia macam ramen jugalah. So diorang ni akan makan Maggi challenge ni, makan sehingga habis tanpa minum air. Dan juga kita akan letakkan Maggi ramen Bon Chili ni, diletakkan, dibubuhkan bersama dia punya serbuk cili iaitu Bon Chili. Okay, zoom up. Okay, right. Okay, yang berminat nanti boleh pergilah dekat beli kedai runcit semua. Server E ke memang kat mana-mana pun ada jual lah. Kat Shopee pun ada. Okay, so kita nak zoom, kita nak tengok si close up sikit Maggi tu. Okay, kita tengok rupa dia, merah tak merah, ada beran ke tak beran. Ada beran. Dia punya merah tu kan. So you guys yang berminat boleh tengok ni packaging Bon Chili. Alright, biasanya akan makan sekali dengan dia punya ni lah, serbuk powder ni. Okay. So, alright, so sebelum you guys tengok challenge diorang ni, jangan lupa untuk subscribe, like, share and on the notification untuk the next video-video menarik lah. Okay, alright. Alright, ready? Kiko and Winlosh. 1, 2, 3, ya, makan. Tanpa minum air tanpa minum air. Tengok siapa yang bertahan. Macam mana? Pedas ke tak buat? Cerita Winlosh. Dah sikit. Dah sikit je lah, tak kick lah. Macam mana Kiko? Baik ke, pedas gila ke, tak boleh tahan ke macam mana? Tak pedas pun. Tak pedas pun. Okay, so maksudnya boleh habiskan lah tanpa air. Okay, right. Makan. Dia pedas. Pedas dah. Gauk kepala tak member? Pedas. Pedas kan? Panas kot. Winlosh okey je. Gamble je. Memang pedas. Tadi tak pedas. Abang makan pedas tak? Rasanya macam ada cili sikit. Kena campur ni. Rasanya macam pedas biasa. Merah. Dah cakap mesti akan pedasnya. Dia pedas lama sikit. Pedas tu. Oi, betul. Apa cerita Winlosh? Masih bertahan? Kiko oily dah dalam critical nampaknya. Dah dalam critical berpeluh. Weh.
Lepas. Banyak lagi ni, dia tak terusik je. Banyak. Baru aku nak. Aduh. Aduh. Makan samyang ni. Kita tengok siapakah yang akan jadi juara. Ya. Berdua. Bergauk, member bergauk. Cerita, okey tak? Tak okey pun buat-buat okey lah Lagi sikit. Kikuk dia lagi sikit. Ya. Apakah yang akan jadi juara? Penangan bon cili. Ya. Alright, sikit lagi, ya. Ya. Apakah jadi juara? Ya. Okay. Juara yang Willosh. Ya, Willosh adalah juara. Tempat kedua ialah Kiko Alia. Yeah, so right, okay, kita akan terus ke review macam mana rasa dia seterusnya. Alright, so kita pergi ke segmen seterusnya adalah review. Macam mana rasa korang makan bon cili Maggi ni. Okay, first, Willosh, apakah review anda? Macam mana rasa dia, okay tak? Rasa dia macam pedas. Lagi? 7? Rasa dia macam pedas sikit lah. Tapi ada Maggi yang lagi pedas dari Maggi ni. Bagaimana dengan Kiko Alia? Tak sangat lah. Tak boleh tahan nampaknya. Rasa macam sebut-sebut cili lah. Sebab tadi saya bubur ni kan. Dia dengan dia punya apa tu, sambal dia tu. Rasa macam cili pedas lah. Semua lagi kau lah. Macam kau lah. So overall sedap ke tak sedap? Terbaik lah Terima kasih sebab tengok video kita pada hari ini. Dan jangan lupa untuk like, subscribe, komen, share dan on notification. Jangan lupa like, subscribe, komen, share, notification. Boleh request apa-apa di komen bawah video saya nanti. Support saya, Kiko Alia. Saya akan buat video menarik ni, okey? Nama saya Willosh. Ada jangan lupa untuk follow IG kami dulu. Ya, Kiko ID. I remember when we first noticed that you looked me back. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it.